berkuat kuasa hari ini, restoran dan hotel tidak dibenarkan mengenakan caj perkhidmatan kepada pelanggan. Arahan itu perlu dipatuhi sekiranya kedua-duanya tidak mempunyai perjanjian kerjasama ataupun bersama CA antara majikan dan pekerja. Tegas Ketua Setiausaha Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK, Datuk Sri Alias Ahmad, kesemua restoran dan hotel juga wajib mempamerkan notis jika caj perkhidmatan dikenakan kepada pelanggan. Sekiranya berlaku pelanggaran arahan ini, pengguna dikenaki melaporkan kepada KPDNKK dan kita akan menyiasat sama ada di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan atau Akta Perihal Dagangan atau Akta Perlindungan Pengguna. Keputusan itu dilaksanakan sehingga satu polisi baru diperkenal kerajaan mengenai perkara tersebut. Tindakan diambil berikutan tiada badan khusus yang mengawal selia pelaksanaan caj perkhidmatan sehingga menimbulkan kekeliruan dalam kalangan pengguna. Datuk Sri Alias menyatakannya pada sidang media mengenai GST bersama pengarah GST Jabatan Kastam, Datuk Subramaniam Tolasi di Putrajaya. Dalam pada itu, Datuk Subramaniam memberitahu pihaknya akan memberi tempoh sehingga 30 April ini kepada peniaga yang meminta masa untuk mengeluarkan invoice cetak bersiri selaras peraturan GST. Tarikh akhir untuk mendapatkan POS system, point of sales, ataupun cash register yang compliant, GST compliant. Bermakna bila dikeluarkan resit cukai itu, invoice itu, tax invoice, dia mesti ada semua ciri-ciri tax invoice, adalah 30 hari bulan April. Mereka tidak lagi dibenarkan untuk tulis atau keluarkan invoice dengan tulis tangan. Bagi peniaga yang masih mempunyai buku invoice lama sebelum pelaksanaan GST, mereka boleh menggunakannya sehingga 30 September dengan syarat mempunyai nombor pendaftaran GST, perkataan invoice cukai serta jumlah GST yang perlu dicop terlebih dahulu.